Farma Niaga Berhad menerusi anak syarikat Farma Niaga Life Science Sdn Bhd PLS dijangka membekalkan 3.8 juta dos vaksin COVID-19 jenis Sinovac kepada kerajaan menjelang akhir bulan depan. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pada tempoh sama, negara akan menerima 4.4 juta dos vaksin Sinovac siap diproses dan diimport terus dari China, menjadikan jumlah keseluruhan yang diterima 8.2 juta dos. Hari ini saya... Menurut beliau, secara keseluruhannya, 10.4 juta dos vaksin Sinovac yang telah siap diproses dan dibotolkan dari China akan tiba di Malaysia secara berperingkat sehingga Ogos depan. Dan kilang ini mampu untuk membotolkan sebanyak 500,000 botol vaksin Sinovac untuk setiap minggu. Jadi sebulan kita boleh membotolkan vaksin Sinovac ini sebanyak 2 juta botol yang boleh terus digunakan. Ya. Dalam masa yang sama juga kita juga mengimport Sinovac vaksin yang telah pun siap digunakan dan sudah siap diproses untuk digunakan terus. Beliau ditemui dalam sidang media selepas mengadakan lawatan kerja ke kilang PLS di Puchong, Selangor siang tadi. Lawatan bertujuan untuk mengetahui perkembangan terkini serta memantau persediaan dan proses penghilangan secara filled and finish vaksin Sinovac selepas menerima vaksin secara pukal dari China. Beliau turut memberi jaminan bekalan vaksin sedia ada mencukupi dan Farma Niaga mampu membantu kerajaan mempercepat proses vaksinasi. Sehingga semalam, kilang PLS menghasilkan lebih 1.8 juta dos vaksin untuk edaran. Daripada jumlah itu, 290,480 dos diedarkan kepada Kementerian Kesihatan sejak 11 Mei lalu. Manakala 793,600 dos lagi sedang menunggu kelulusan daripada Badan Regulatory Farmasi Negara NPRA dan selebihnya 805,720 dos sedang menjalani 12 ujian kawalan kualiti sebelum diluluskan yang dijangka siap hujung bulan ini.